Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahu wa wala amma Saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada pihak penganjur khususnya dari Universiti Teknologi Malaysia di atas kejayaan men, men, menjayakan ataupun mengadakan seminar antara bangsa zakat wakaf dan filantrofi Islam kali kelima 2022 ataupun sekatannya Zofi pada tahun ini. Saya Muhammad Akmal bin Awang Talif yang akan mementangkan tajuk Perikmalahan Wakaf Majid Tabia di Negara Bunda Salam dan bersama saya ialah dua orang penyelia saya iaitu Dr. Thomas Noah Indimitajeboyten dan juga Dr. Checep Sudih Kuniawan dari Pusat Penyelidikan Madrasah di Universiti Islam Sultan Syarif Hady. Sebagai pendahuluan Sejarah Islam telah menunjukkan bahawa pembinaan masjid adalah menjadi wadah pembangunan insan melalui pelbagai aktiviti-aktiviti perimalahan. Di zaman Rasulullah SAW, masjid memainkan peranan yang sangat luas antaranya sebagai tempat membaca dan membuat kajian, pusat ilmu dan perbincangan, majlis kedamaian dan kehakiban dan seumpamanya. Indah Bunda Dawud Salam Kebanyakan masjid-masjid lama ataupun yang terbiar ini adalah merupakan wakaf daripada penduduk kampung ataupun kerajaan. Apabila disebutkan masjid pada sebuah bangunan atau tanah tersebut, maka ia dengan sendirinya menjadi wakaf. Kerana sebutan lafaz masjid berarti mewakafkan bangunan atau tanah tersebut menjadi masjid. Saya masuk sejarah Masjid terbiar di negara Bunda Darussalam. Di Negeri Bunda Darussalam tidak terkecuali juga menghadapi isu Masjid terbiar ini. Berdasarkan kepada data statistik yang dikeluarkan oleh Jabatan Ahli Wal Masjid, terdapat tujuh bangunan termasuk masjid, surau dan tempat ibadat terbiar yang wujud di negara ini. Di mana hasil penyelidikan tersebut mendapati ada tiga buah terbiar masjid terbiar yang terletak di daerah Kuala dan empat lagi terletak di daerah Tutong dan ini saya sertakan statistik masjid terbiar di dalam salam beserta dengan tahun mula tidak digunakan bagi ketujuh-tujuh bangunan yang tidak lagi digunakan dan mendapati ada satu bangunan yang telah berusia 27 tahun ia tak tabiah sehingga sekarang iaitu Masjid orang eh kesumak kampung yang akan saya terangkan sebentar lagi dan di sini memandangkan masa yang cukup terhad saya akan menerangkan dua saja iaitu satu maukilit tehput dan satu lagi teh sebelum itu ini saya tunjukkan gambar-gambar masjid atau suwak atau balai ibadat tabiah yang ada di Negeri Bulu Salam asal penyelidikan saya yang telah saya jelaskan sebelum ini ya. Satu, saya memilih masjid orang kaya kesumat, kampung Mapas pas A, yang terletak di daerah Bunda Muala. lingkasnya sejarahnya, masjid orang kaya kesumat ini telah dibina pada tahun 1965 tapak bagi masjid ini adalah milik kepunyaan Allah Yaham Haji Abbas bin Lamid dan sebahagiannya lagi pihak kerajaan. Pada 14 bulan Jun 1968, masjid orang Kaya Kesumua ini telah dirasmikan oleh kebawah duli yang maha mulia Pertukar Seri Berginar Sopan Haji Hassan Al-Duqiyah Ma'izadid Daulah Sultan dan juga Tuan Negara Bunda Darussalam manakala kos pembinaan masjid ini telah menelan belanja sebanyak 12,000 iaitu 8,000 adalah hasil kutipan dana penduduk kampung dan 4,000 lagi adalah sumbangan daripada pihak kerajaan dan ia dibina oleh masyarakat kampung setempat secara bergontong moyong. Masjid ini telah mula ditutup pada 30 eh, bulan Mei 1995 apabila Masjid Kampung Rumah Abbas telah mula digunakan. Menurut kenyataan Jabatan Ahli Orang Masjid, insyaAllah pada tahun 2022 ini, masjid berkenaan akan dirobohkan dan tapak masjid tersebut akan dibuat pagar dan bagi tanda bekas tapak masjid lama. Tapi dibiarkan kosong, tidak dibangunkan apa. -apa. Kedua, balai ibadat kampung sekar di daerah Tutong. Balai ibadat sekar ini terletak kira-kira satu -kira kilometer dari Pekan Tutong. Ia dibina pada bulan Mac 1981 di atas tapak tanah seluas 0.25 ekar dan siap pada bulan Jun 1981. Kapasiti balai ibadat ini boleh menampung seramai 450 orang jemaah. Menurut kenyataan pemangku Ketua Kampung Sengkarai, tapak bagi balai ibadat ini adalah milik kepunyaan Allah Yaham yang amat mulia pengian setia negara, pengian Dr. Haji Muhammad Yusuf bin pengian Haji Abdul Rahim di mana yang saya gambar dalam slide tersebut yang telah berkesudian mengukafkan bagi kegunaan badai ibadat tersebut. Allah Yaham ini telah meninggal dunia pada Sabah bulan April 2016. Untuk pengetahuan semua, pengingat setiap negara ini ia adalah merupakan seseorang ahli dalam majlis pelamagaan negeri Bunai 1959 yang diasaskan oleh almarhum Sultan Haji Umar Isifuddin III. Manakala pembelajaran. Bagi pembinaan balai ibadat ini adalah hasil daripada dana wakaf orang ramai yang berjumlah sebanyak rm sen. Balai ibadat ini mula ditutup dan tidak lagi digunakan pada 7 bulan April 2017 apabila terbinanya Masjid Pirana Haji Muhammad Alam yang ada pada sekarang ini. Ya? Saya masuk pada hukum Masjid Pianak. Saya ingin menyebut dua soalan sini iaitu pertama berkaitan dengan masjid yang begitu usang dan tidak sekerosakannya. Menurut Haji Ismail Rahimahullah, iaitu mantan mufti kerajaan Bunai dalam siri fatwa mufti kerajaan 1962 dan 1969 menyebutkan jika waktu masjid tersebut tidak lagi selamat untuk digunakan, umpamanya seperti akan runtuh atau roboh, dan tidak lagi digunakan dalam bentuk ibadatan, maka tidaklah mengapa masjid itu diubahkan. halus hukumnya. Seperti mana contoh masjid Wangkai Kesumbar yang pihak kerajaan akan mengubahkan masjid tersebut. Lah. Sebab nampak keusahaan besar yang berlaku di sana. Dua, hukum istibdal menurut Haji Abdul Aziz bin Juned mufti kerajaan sekarang telah mengeluarkan isyad hukum dan si fatwa tahun 2020 telah memenangkan bertaklid dengan mazhab Hambali yang mengatakan kehausan penggunaan istidlal wakaf dengan mengambil kira kemaslahatan supaya tanah yang diwakafkan tidak terbiar begitu saja tetapi dengan syarat mendapat titah perkenan daripada kepala dulimah yang begitu sultan sendiri jadi sini saya mencadangkan umpamanya macam masjid orang kaya kesuma yang yang bakal dirubahkan itu tapaknya itu ada baiknya kita bangunkan sama ada dia sebab guna ataupun yang seumpamanya jangan dia biarkan kosong tapaknya itu itu cadangan saya saya masuk kepada faktor yang menyumbang wakaf masjid tabiah hasil penyelidikan saya mendapati ada dua faktor utama iaitu pertama struktur bangunan yang tidak agama Islam yang untuk digunakan. Ini jelas ah boleh nampak ada empat masjid yang begitu tidak lagi Islam untuk digunakan. Yang faktor kedua dengan bedanya masjid baru yang lebih besar yang mampu untuk menampung jemaah semakin bertambah. Ini jelas bagaimana penemuan saya sendiri ketujuh bangunan tersebut mendapati ada masjid baru yang didirikan di kampung berkenaan. Ini contoh gambarnya. Boleh nampak di sana. Inilah hasil pendidikan saya. Ada tujuh bangunan masjid baru yang telah didirikan di kampung-kampung berkenaan. Cadangan perimarahan masjid melalui pelbagai aktiviti. Sini saya ingin mencadangkan tiga saja. Pertama, membasihkan kawasan masjid. Saya ambil contoh umpamanya macam masjid kepung imam manis lama yang telah ditutupi oleh hutan belantara jadi saya mencadangkan kepada pihak kerajaan ataupun untuk kampung AJK supaya sama-sama kita mempersihkan masjid lama tersebut supaya ia tidak lagi terbiar begitu saja itu contoh ha kedua mana-mana tempat yang masih boleh digunakan umpama macam suak ke pemulau balai ibadat sengkala yang tadi dan juga masjid kampung kiudang Ramak yang masih berdiri kukuh digunakan tempat akad nikah. Ini kerana menjadi kebiasaan orang kita, orang Melayu khususnya di negara Bunuh Salam, apabila mengadakan akad nikah itu, mereka kebanyakannya mengadakan di masjid. Jadi mengapa tidak masjid terbiar yang ada itu digunakan balik tempat untuk bakat nikah. Ini kerana masjid lama tersebut, saya yakin dulu, dulu pun sebelum ada masjid baru itu, memang di sana tempat mereka mengadakan majlis akad nikah. Itu contoh ha? itu kedua cadangan. Ketiga, aktiviti keilmuan. Aktiviti keilmuan sini saya lebih spesifikkan bersifat umum. Lebih kepada umpamanya macam jadikan kelas tuition untuk kanak-kanak setempat yang kurang berkemampuan. Jadi kita dapat buka balik tempat tersebut menjadi tempat tuition kanak-kanak. Sebagai contoh, saya ambil contoh tadi pada ibadat, ibadat sengkarai. Saya difahamkan dulu-dulu kanak-kanak belajar komputer di balai ibadat kapun sengkarai tersebut. Jadi, kenapa tidak dibuka semula tempat belajar kanak-kanak berkomputer? Ini kerana pada zaman sekarang, komputer itu sangat penting dalam kehidupan. Jadi mengapa tidak dibuka balik untuk belajar. Sehingga kan balai ibadat ini mendapat satu anugerah khas yang tidak diberikan kerana balai ibadat ini adalah balai ibadat pertama yang ada menggunakan laman web sesawang di negara Bunda Darussalam. Itu cadangan saja. Banyak lagi sebenarnya. Tapi yang saya tekankan di sini saja, tiga saja. Pembaikan fizikal masjid terbiar. Pertama, diubahkan. Bagaimana di yang saya sebutkan tadi. Jadikan dewan sebaguna. Ini kerana menurut pemangku untuk kampung rumah pas, penduduk kampung tersebut belum mempunyai dewan sebaguna yang tersendiri. Ini kerana mereka apabila hendak melakukan aktiviti mesyuarat, aktiviti penduduk kampung, mereka akan menggunakan dewan sebaguna kampung mengkulung kadang-kadang mereka menggunakan masjid kampung lima rumah Pas baru dan kadang-kadang digunakan tempat uh, rumah mumpul dua kampung mengadakan aktiviti tersebut. Mengapa tidak masjid terbiar itu tadi dijadikan, diobohkan, dimakmukan Dewan Sebab Guna. Apabila jadi Dewan Sebab Guna, maka pelbagai aktiviti boleh dilaksanakan kerana ia tidak lagi membangkit isu masjid. Dan yang kedua, saya mencadangkan supaya pihak kerajaan mengubah balik undang-undang supaya dapat membuka semula masjid kita biar mana-mana peruntukan atau mana-mana kuasa yang balik semula ke majlis agama Islam Brunei yang menetapkan sesuatu itu boleh digunakan ataupun tidak. Jadi kita cadangkan supaya undang-undang baru boleh diubah yang membolehkan mana-mana masjid terbiar dapat dibuka semula. Mengambil contoh kajian yang dibuat oleh Muhammad Asmawi dan Muhammad Hilmi yang berlaku di Negeri Pahang, di mana hasil kajian mereka mendapati sebahagian besar masjid-masjid lama ini masih mampu bertahan kewujudannya. Di segi fizikalnya. Tujuan penggunaan semula adalah supaya dapat mengekalkan struktur bangunan samping fungsi sebagai pusat aktiviti-aktiviti yang berkebajikan. Jadi di sana saya mencadangkan supaya dibuka semula mana-mana masjid yang boleh mampu bertahan seperti yang saya sebutkan tiga contoh tadi ya berdasarkan pada kajian tersebut sebagai kesimpulan dapatlah disimpulkan bahawa perlunya dihidupkan semula peranan masjid tebia yang pernah dilaksanakan sebelum ini ditutup Walaupun ia tidak digunakan untuk tempat sembahyang, tetapi ia boleh diimarahkan dengan aktiviti-aktiviti yang berkewajikannya lain. Di samping itu juga masjid seharusnya bertindak sebagai pusat ke khidmat kemasyarakatan yang mampu melatih komuniti muslim berkhidmat dan berbakti pada masyarakat sekeliling. Walau bagaimanapun, mana-mana hasil cadangan yang telah dicadangkan hendaklah bersesuaian dan bergantung kepada pihak kerajaan majlis agama Islam Bunai ataupun fatwa yang membolehkan untuk membuat demikian. Jadi balik semula kepada majlis agama Islam yang menetapkan. Jadi insyaAllah semoga dengan kerja saya ini akan mampu untuk pihak kerajaan membuka mata bagaimana cara mengatasi isu ini berpandukan pada negeri-negeri yang lain seperti Malaysia dan Singapura yang telah maju ke hadapan dalam isu tersebut. Jadi, walaupun sawab, itulah saya yang dapat saya bantangkan. Jadi semoga ilmu ini dapat dikongsi sama dan ada manfaatnya untuk kita bersama. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.